Hi, Salam Sejahtera. Our task for this PBE task is to convert Malaysia Ringgit into New Zealand Dollar. First and foremost, we need to develop an IPO chart. In IPO chart, we will have input, process and output. For this context, in input, we will put the value of Malaysia Ringgit. In processing, we will get the value of Malaysia Ringgit. That's the first step. And second step is convert currency from Malaysia Ringgit to New Zealand Dollar. And the third step is get the value in New Zealand Dollar. At the output column, we will display or appear the value of New Zealand Dollar. I will explain about the algorithm. Step 1. User enter the value of Malaysian Ringgit. Step 2. Enter the conversion rate. Step 3. Calculate the value in New Zealand Dollar by multiplying the value of Malaysian Ringgit by the conversion rate. Step 4. Display the value in dollar. Seterusnya, pseudo code. Pseudo code merupakan penggunaan ayat pertuturan dan beberapa arahan asas atau cara dalam menunjukkan langkah-langkah untuk melaksanakan suatu tugas dari mula hingga tamat. Write a pseudo code. We start with enter Malaysia Ringgit. Itu adalah input. Dan prosesnya adalah calculate in New Zealand Dollar. 1 Malaysia Ringgit bersamaan 0.34 New Zealand Dollar. Output adalah display New Zealand Dollar. Finish. Seterusnya, flowchart. Flowchart adalah sejenis raja yang mewakili suatu algoritma atau proses di mana ia ditunjukkan dalam pelbagai jenis kotak dan susunannya dihubungkan dengan anak panah. Construct flowchart. Pada flowchart kita, yang pertama iaitu bentuk bujur. Ia bermaksud terminal. Ia merupakan titik mula atau akhir aktiviti. Pada segi empat tempat yang sedikit serong, ia merupakan input dan output. Input bagi flowchart ini adalah Malaysia Ringgit, MYR, dan output pada flowchart ini adalah display New Zealand Dollar. Bagi proses pada segi empat tempat adalah 1 MYR bersamaan 0.34 New Zealand Dollar. Selesai.